Berkat ini satu anugerah yang Allah kurniakan. Karena dalam hidup kita ni tak semua kita memilih kita. Kita milih satu per tiga je. Dua per tiga lagi milik Allah. Dalam hidup kita, satu per tiga je milik kita. Kita boleh beli ubat, tapi kita tak boleh beli kesembuhan. Kita boleh beli rumah, tapi kita tak boleh beli kebahagiaan. Kita boleh beli apa dia? Kita boleh boleh dalam hidup kita kerana pemberi, pemberinya siapa dia? Allah. Allah memberkati dalam hidup. Kalaulah hidup ini menjadi mulia, kerana hidup kita kerana harta benda yang menjadi nilai Hidup ni menjadi nilai kerana harta benda Nisaya korun lebih bernilai daripada kita Korun Barhaniskan baca dalam sejarah Kaya tak kaya korun? Kaya Kaya tak kaya korun Yang bawa anak kunci gedung kekayaan korun Sebanyak lebih kurang 400 ekor kuda Tapi bagaimana Allah jadikan pada korun? Allah tenggelamkan korun Dalam muka bumi ini Sedalam 70 hasta Setiap kali malam terbit matahari Naik dia matahari terbit, tenggelam. Terbit dia tujuh. Naik dia, naik dia terbit matahari, tenggelam tujuh puluh hasta dalam muka bumi ni. Sedalam tujuh puluh hasta masuknya ke dalam muka bumi. Datang orang Melayu kita buat program mencari harta korun ni. Elok dah korun tenggelam, kita sibuk cari. Dalam kan, manusia yang tak mulia, kan harta. Harta yang besar yang nilai daripada harta yang diberkati. Kita tak mulia kerana jawatan. Tak payah lah jawatan besar jawatan besar ke jawatan kecil ke dan sebagainya tak payah, kenapa dia? jawatan tidak menjadikan kemuliaan hidup tetapi jawatan itu berkat ke tak berkat jawatan itu berkat tak berkat, kadang berapa ramai orang yang jawatan dia besar jawatan dia hebat, tiba-tiba dihilang berkat, kalaulah jawatan menja menjadi kemuliaan dalam hidup nescaya Fir'aun lebih hebat daripada kita jawatan Fir'aun ni bukan jawatan biasa tak, mengaku jadi Tuhan Fir'aun jawab tadi dia disebut ana rabbukumul a'la aku tuhan yang paling agung waktu mana fir'aun mengaku jadi tuhan ni terkejut iblis iblis terkejut mm, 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 tak ada iblis ada juga orang mengaku jadi tuhan aku sendiri pun tak mengaku jadi tuhan iblis sendiri kata aku sendiri tak mengaku jadi tuhan tiba-tiba ada manusia yang mengaku jadi tuhan fir'aun Allah jadikan dalam hidup dia tak pernah rasa sakit tak pernah rasa sakit darah tinggi tak pernah kena Kencing mami tak pernah ada. Gaul lagi tak pernah ada. Dalam hidup Fir'aun tak pernah kena. Dia tak pernah batuk. Fir'aun tak pernah batuk. Sesama tak pernah. Sesama babi lagi tak pernah. Fir'aun tak pernah kena dalam hidup Fir'aun. Fir'aun ni menguap pun tak pernah. Menguap pun tak pernah. Kita boleh bayang bagaimana hebatnya Fir'aun. Kita ni cuba tunggu kejap lagi. Kejap lagi menguap tu. Tunggu sikit lagi je menguap. Fir'aun tak pernah menguap. Dalam kadang-kadang tak pernah menguap, lalu Allah jadikan dia, Allah tenggelamkan dia dan disimbolkan kezaliman. Maknanya apa dia? Harta pangkat kamu tak jadi mulia, wahai Fir'aun. Habis tu apa dia? Keturunan mulia. Keturunan tak menjadi kemuliaan. Kita jangan ingat bahawa kemuliaan kita dengan keturunan. Tetapi kemuliaan dengan keberkatan. Yang menyebabkan kamu berkat dalam hidup kamu bukan kerana keturunan kamu. Kalaulah keturunan menjadi kemuliaan, nescaya Bani Israel lebih mulia jauh daripada kita. Tapi bagaimana Allah jadikan pada Bani Israel? Allah sebut, Luminan ladhi nakafaru min Bani Israel ala lisan Daud dan Isa bin Maryam. Aku laknak Bani Israel di atas lidah Nabi Daud dan juga Nabi Isa bin Maryam ini sendiri. Tapi nak sebutnya gambaran, oleh kerana demikian, maka keberkatan yang bernilai dalam hidup kita, okay, menjadi keber keberkatan itu menjadi nilai ukur pada diri seorang. Sehingga kan Allah sebut, apabila kamu berkat saja dalam harta benda kamu, kamu berkat saja dalam kerja kamu, dan kamu berkat saja dalam hidup kami ha, kami akan buka kepada kamu la alaihim barakat kami buka segala pintu keberkatan daripada mana minas sama wal ard daripada langit dan juga bumi sebab so, itu kita diajar supaya ambil keberkatan daripada tempat ambil keberkatan daripada yang nama dengan daripada masa tempat masa ulama sebut lagi berkat dengan cara bagaimana Berkat dengan cara yang diajar dalam agama lagi Tata kata mana kamu mengambil kesempatan daripada orang salih yang masih hidup Ambil kesempatan daripada orang salih yang masih hidup Orang yang salih yang masih hidup ini Kita diajar supaya kita ambil kesempatan daripada mereka Siapa dia orang salih yang masih hidup? Terutama ibu bapa kita Ibu bapa kita tolong ambil keberkatan daripada mereka Diambil keberkatan daripada ibu bapa kita yang menjadi besar Satu, jangan singgung hati mereka Siapa yang senyum hati mak ayah mereka Hilang berkat Hilang berkat ni Yang menjadikan kamu buatlah kerja apa pun Kamu buatlah apa mana pun Kamu hebatlah macam mana sekalipun Apabila kamu senyum hati kedua ibu bapa kamu Maka kamu hilang berkat Berkat dalam hidup Ibu bapa menjadi besar dalam hidup seseorang Terutama bagi orang lelaki Orang lelaki ni kena jaga Kenapa dia? Kalau kamu singgung hati kedua ibu bapa kamu, bukan sekadar ibu bapa kita saja tidak, bahkan pula kata termasuk ibu mertua kita dan bapa mertua kita. Karena apabila kita kahwin dengan seorang perempuan, ibu bapa mereka sudah menjadi haram pada kita. Dan kita kena jaga mereka sama kita jaga dengan ibu bapa kita. Sama jadilah. Karena isterinya, istri, anaknya anak perempuan tadi, dia kena jaga kita pun. Dia kena jaga hati suami dia. Satu seorang perempuan yang dia menginggung hati suami dia, dia hilang berkat dalam hidup dia. Sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita tentang bagaimana orang perempuan yang tidur dalam keadaan suami dia tersinggung. Sampai pagi esok Allah akan laknat. Allah laknat pada diri dia. Kerana dia dia sudah hilang keberkatan. Kita baca dalam sirah yang berlaku pada Fatimah tu Zahra. Misal contoh, tatkala mana Fatimah tu Zahra bergurau senda dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dia bergurau dengan Sayyidina Ali. Tiba-tiba terkeluar kata-kata yang kasar. Daripada Fatimah tu Zahra. Habis itu keluar kata-kata yang kasar. Sayyidina Ali terus terdiam. Sayyidina Ali diam. Fatimah tu Zahra dia lihat suami dia dalam keadaan terdiam ini. Lalu Fatimah tu Zahra cepat-cepat minta maaf. Dengan Sayyidina Ali. Dia minta maaf. Sayyidina Ali diam. Membatuhkan diri dia. Lalu waktu ini, dia dikelilingi jasad Sayyidina Ali. Fatimah keliling jasad Sayyidina Ali. Sambil-sambil pusing Dia minta maaf dengan Sayyidina Ali Dia pusing untuk badan Sayyidina Ali Selama mana? Selama 72 pusingan 72 pusingan Minta maaflah lah bangli, Minta maaflah lah bali Nak sebut dia minta maaf lah Terkasar sikit tadi Guna bahasa yang kasar Sayyidina Ali diam juga Menangis Paling matul zahra 72 kali Bukan bukan main-main tak Kita ni kalau Kalau kita dengan suami kita agak-agak macam mana Tiga kali je pusing Tiga kali pusing lepas itu menyampah aku orang tua Tua-tua pun juga Fatimah tu zahrak 72 kali Lepas mana sampai 72 kali Saya ingat Ali diam juga Fatimah balik terus Balik ke rumah Rasulullah Sesampai di rumah Rasulullah SAW Dalam keadaan menangis Rasulullah ambil ni Ambil reja Rasulullah Rasulullah hampa. Ambil itu hampa pada Fatimah Dia tanya Fatimah Kenapa wahai, wahai anakku Kenapa dengan kamu-kamu menangis Pulang pulang dalam keadaan menangis Lalu Fatimah duduk atas Kain redak Rasulullah SAW Dia cerita peristiwa jam tak Dengar saja demikian Rasulullah pusing terus Kepala Rasulullah Tarik kain redak ini Tarik kain redak yang diduduki oleh Fatimah itu Ada tarik saja Lalu dalam keadaan dia tarik ini Lalu Rasulullah sebut pada Fatimah Wahai Fatimah Balik sekarang Mohon maaf pada suami kamu Wahai Fatimah Kalau sekiranya suami kamu Kamu meninggal dunia Dalam keadaan suami kamu tidak rata pada kamu Aku Muhammad tidak akan sembahyangkan mayat kamu wahai Fatimah. Fatimah balik terus. Kemudian apabila balik saja Fatimah bagi cerita, cerita keadaan yang berlaku ini pada Sayyidina Ali lalu Sayyidina Ali memaafkan lalu Sayyidina Ali kata lain kali jangan diulang lagi perbuatan yang sama. Maknanya apa dia? Keberkatan itu sudah hilang. Keberkatan hilang dengan yang apabila kita hilangkan hormat kita terhadap ibu bapa kita. Hilang hormat kita terhadap suami kita. Hilang keberkatan dalam hidup kita. Tak ada mana kita beri. Apabila kita melakukan.